Halo, assalamualaikum. Ini suasana bunga dari Posiklo bunga ini di kota Vancouver. Kurang kamu lagi pakai baju-baju terbaik. Keadaan kabel lebih ya. Ungkai kabel dulu. Oke, boya sama-sama tak keliling dengan tapak kota Vancouver. Ini galak-galak bungong. Di belah bungong ini. Yang ini pakai lebih ya. Empan terasa sendiri. Bos. Hey Amri, Apa? how good? Habagat. Beautiful day. Ya, tuan ni itu wajah terbaik. Bet halu ada ji, no good. Nampak kedai kopi. Oh, that is a Starbucks. Ya, I don't want to start but. Salah kami dah ada dah Okey. Ya, kau jalan. Pagar. Besar Samsundi. Plung besar Samsundi. Samsundi kai plung. Ini rumah ini halal. Kedai-kedai halal ini di Vancouver. Yang empat apa? Falafel King. Yang halal. Ini di main kota termahal di dunia. Ini tewa rumah itu. Tanaman yang awak tidak mungong. Tanaman Pak Bintiu. Bangunan. Apa nanti? Kata-kata ini bunga-bunga kena Red Bull. Bunga-bunga kena Red Bull. 5 a day. Oh man, you're gonna kill yourself. You shouldn't drink that too much. Oh, it's water inside. Yo, kalau piucut mungkin video goyang-goyang. Pero lebih ya. Nah, lampu kedip kok. I want to see that yang Pak halal Aladdin. I want to show it. Nampak. Aladdin Cafe. Aladdin Cafe. Halal shawarma. Nanti tapi yuk. Aladdin Cafe. Yang bahan kehidupan. Halo ladies, 10% off. 10% off. Kedai mukanya bagus. Nyo the main street. No di Vancouver. This is the heart of Vancouver. Yeah, the heart of Vancouver. Do you remember when we was painting up there? Yeah. Oh yes. Nyo kamu cek no Microsoft building, Microsoft. Yang bas anak pakai minyak le, pakai listrik. Nak tiang buat tu. Anak pakai listrik. Anak pakai gas. Anak pakai minyak benten le. Okay, we go that way. Yes. Nak minta halal food. Stop. Dan urang cacat berarti nampak bas sambung. Hey Samsundi, can you say something? Yeah. Sa dua le pot lima. Okay. Sadwal Happy Limau. Anything else? Oh yeah. What else? Yeah, I want to everyone to subscribe your channel, Amri Fazil Official. Yeah, always. Always. Yeah, it's not a question. Always. Okay, thank you. Nah, baik dua rekan-rekan subscribe. Nak tambah semangat ya.
Yang ni dia pak ramai tangan delivery makanan. Yang bas dong pakai listrik memang talom. You know, sistem bas dikontrol oleh pemerintah, jadi nak sewa dia kena jalan. Jadi nak baru lah pak petrol sewa. Yang ciknya dengar pula bangunan tempat. Free food. Ya, dengar pula bangunan Handi Pro, bangunan jamun. Handi Pro. Ya, Handi Pro bangunan jamun. Kena ikbah yang African Heritage. Nampak kedai blok baja tentera. Terus berdiri muka nak lagi orang muka tampli. Berdiri. Kita yang pakai SIM. Benda SIM lah. Lesson. Okay, we have to stop. March Street, depan kantor pengadilan. Hi. Beautiful day. Beautiful day. Beautiful. Yeah. Tentang makanan. Nah, makanan halal ini bak ujungnya. Ini pertama ji nak shawarma Turki. Kajilah rekan-rekan yang menan. Okay.